Hai guys. Hai. Astaga Lai, kenapa kau buang sampah tuh? Apa lagi? Laili, jagalah kebersihan sekolah. Buanglah sampah tuh ke tempat yang sepatutnya. Nanti orang luar nampak, malu. Sorry cikgu, sebab kami bising tadi and tidak kisah masa cikgu menegur kami sama apa ni, sebab Darwin melawan cakap cikgu tadi. Saya betul-betul minta maaf cikgu. Saya janji kami tidak akan bising lagi cikgu. Tolonglah, ajarlah kami balik cikgu. Okay, sebenarnya cikgu sudah maafkan kamu, tapi cikgu sangat kecewa dengan sikap Darwin dan cikgu. Takkan cikgu biarkan kamu belajar begitu saja? Kan kamu sekarang ambil SPM. So, tolong bagi tahu Darwin, jangan buat lagi. Baik, cikgu. Saya akan coba nasihatkan dia, cikgu. Terima cikgu. Terima kasih, cikgu. Sudah maafkan kami. Migratory animals living under changing weather. Sorry cikgu, soal apa yang saya buat kemarin. Saya betul-betul minta maaf. Saya janji saya tidak akan buat lagi. Saya janji melayari dia saat start belajar. Okay, cikgu maafkan kamu. Tapi janji dengan cikgu, kamu akan mula belajar start hari ini. Boleh? Boleh cikgu, baik cikgu.